Bursa Malaysia menunjukkan penurunan pada awal pagi dagangan sehingga 10.11 pagi tadi. Penanda aras utama indeks FTSE Bursa Malaysia FBMK LCI turun 4.92 mata kepada 1704.83. Antara saham aktif MyEG naik 3 sen kepada RM1.3 sen. Gabungan AQRS susut 2.5 sen menjadi 3.5 sen, manakala MLabs rata pada 5.5 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi antaranya Riverview Rubber naik 38 sen kepada RM3.98 sen, Time.com naik 15 sen menjadi RM8.50 sen dan Genting Plantation naik 14 sen kepada RM6.54 sen.